Okey sahabat, assalamualaikum, selamat petang sahabat. Ha, hari ini kita nak bawa sahabat jalan-jalan di tempat Metro City sahabat. Okey. Ini laluan nak pergi ke Metro City sahabat ya. Okey sahabat, kita pusing sebelah kiri. Okey. Inilah Metro City sahabat. Metro City ni sahabat, dia bermacam-macam jualan sahabat. Ah, adanya jual, kadang jual di jualan kedai. Kedai satek, kedai satek ni ada jual dalamnya, ada jual kain. Macam-macam lah. Mengenai kain, baju, membuat macam itulah lebih kurang. Lepas tu sahabat, di sini Metro City sahabat, kebanyakan kedai makan sahabat. Kedai makan Melayu sahabat. Ni kawasan Melayu lah. Pasar malam pun ada. Jamaah. Kita pusing dulu roundabout. Roundabout. Okey sahabat. Kalau malam-malam nak makan ke, singgah pergi dekat sini saja sahabat. Tu kena pergi biru tu. Itulah. Yang tinggi tu dia ada apartmen, ada penginapan. Penginapan macam apa ya? Macam hotel juga tapi bukan hotel. Bukan hotel. Macam rumah tumpangan, macam itulah lebih kurang. Semalam berapa, macam tu. Macam hotel juga. Saya nak pergi ke, kita jalan-jalan lah dulu sahabat ya. Langsat Endon sahabat. Kat sini kita ada supermarket. CS dengan ada banyak lagi supermarket kat sini. Okey, paling banyak lah, paling banyak, memang banyak sekali kedai makan. Okey, mana ni? Kedai membaiki motosikal, kereta, bermacam-macam. Tapi kalau nak makan, paling senang pergi ke Metro City. Dah cukup. Kedai Fauziah. Bukan Fauziah Ahmad Daud. Kedai Fauziah Cafe. Mana ni? Sushi King. Nak cari Sushi King. Mana ya? Sushi King. Servis. Nak cari Sushi King, mana kerja Sushi King? Restoran nasi pandang pun ada kat sini. Rasa Rabuya Cafe, Burger Cafe, Jeans Kakak. Kedai jeans lah, seluar jeans, baju jeans. Okey sahabat, kita round-round lagi sahabat ya. Tadi baru lepas ambil barang sahabat. Di kawasan ni pun ada tempat makan sahabat. Sita Isle Fresh. Ke sini, ke Renceng pun ada sahabat.
Turki Carpet pun ada juga sahabat. Ha, siapa yang nak beli carpet, kat sini pun ada sahabat. Kita jalan-jalan sahabat. Ha? Hometown Ais Kacang Cafe RL. RL? Ha, RL. Apa benda RL? Mr. Baja. Siapa-siapa nak beli baja, kat sini pun ada baja. Jangan makan baja, jadilah. Ni Sharifah, Sharifah Restaurant. Kedai kat Dobi, kedai Dobi pun ada juga sahabat. Okey sahabat. Pizza Hut pun ada, Sushi King pun ada. Okey sahabat. Besar ni lah sejak sahabat. Belok sana, belok situ, belok sana, belok situ. Kalau nak buat, kebanyakan kat sini ada juga yang kedai-kedai kosong. Sekiranya siapa-siapa yang berminat nak buka kedai kat sini, datang-datanglah kat sini. Mana tahu nak buka stokis ke, nak buka center ke. Stokis, kedai produk ke, produk kecantikan ke, mana tahu kan. Kita join sama-sama. Okey sahabat. Jualan-jualan kat sini yang berkonopi dalam jam pukul 6 ataupun pukul 7 ataupun pukul 5 lah dia orang start. Kalau bulan puasa memang ramai lah. Memang ramai. Okey sahabat, sekarang kita nak balik sahabat. Okey sahabat, nanti kita jumpa lagi sahabat. Okey, assalamualaikum.